Jambatan kayu Pulau Sekati di Kuala Terengganu yang sering menjadi tempat ramai mengabdikan gambar musnah di bawah arus deras Sungai Terengganu hari ini. Sebahagian struktur jambatan terbabit yang menghubungkan Pulau Sekati dengan Pulau Paloh telah runtuh kira-kira jam 6 petang. Hujan lebat dan limpahan dari bahagian hulu yang kini sedang dilanda banjir besar telah meningkatkan paras air Sungai Terengganu. Sebelum pembukaan laluan baru pada sekitar tahun 2017, jambatan kayu itu merupakan akses utama keluar masuk 40 keluarga yang menghuni Pulau Sekati. Ia kemudiannya menjadi lokasi kegemaran ramai merakam gambar kerana berlatar belakangkan panorama indah Sungai Terengganu, deretan pokok kelapa dan Museum Negeri Terengganu. Sementara itu, sebahagian besar daripada belasan kampung yang terdapat di gugusan Longsong turut dinaiki air kira-kira 0.2 meter ekoran limpahan Sungai Terengganu. Okey, bos. Getok putus, bos. Getok barulah kita. My way pula apa ni? Baik, putus cok. Mana pondok? Pondok mana pondok nak gambar ni? Awak. Awak tengok dah ada benda dah ini. Hingga kenangan. Sejarah warisan. Jambatan Pulau Sekati. Hingga kenangan. Jaga-jaga anyuk ni.